السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna in syi'ta sahla. Rabbi yassir wa la tu'assir wa atmin bil khair ammaa ba. Alhamdulillah, berkah Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada malam ni kita akan membentangkan satu tajuk iaitu jangan melampau di dalam beragama. Jadi mungkin kita buat bersiri malam ni kita bagi definasi ta'rif definasi ataupun ta'rif dia dan juga larangan daripada Quran dan juga hadis hadis Nabi SAW daripada bersikap melampau dan tajuk yang berikutnya maknanya melampau itu dia berpunca daripada ta'asub daripada fanatik ta'asub ataupun fanatik ini boleh berlaku kepada parti-parti jemaah-jemaah maknanya apa dia di dalam mencegah kemungkaran melampau di dalam jihad melampau di dalam walak wal barak melampau di dalam mengasihi nabi aulia dan juga para soleh orang solehin ha, jadi mulam, malam ni kita bagi pengenalan dia dulu ataupun definisi dia dan juga dalil-dalil daripada Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW larangan daripada bersikap melampau di dalam beragama. jadi, tajuk yang berikutnya insya Allah kesan daripada melampau dan bagaimana cara nak mengatasinya. jadi, siri pertama ni kita bagi dia punya tarif dulu. Ha, dia kata tariful gului la budda an nata'arrafa 'ala al-murad bil ghulu. Kita tidak dapat tidak. Maknanya mestilah sebelum kita nak bahas, kita nak bincang tajuk ghulu ataupun melampau ni kita tahu kena tahu dulu apa makna ghulul. Ha. Zakara ahlul lu zakara ahlul lughati an al-ghulu fi lughati huwa bi haddi Ha, dia kata telah menyebut oleh ahli bahasa bahawasanya gulu itu di sudut lurah iaitu dengan makna mujawazatil had melebihi sempadan jadi had ni bahasa Arab orang Melayu pun dia guna had juga melampaui batas melampaui batas ataupun melebihi sempadan Ah, sepatutnya sempadan sekat tu ya dia lebih lagi Ah itu dipanggil melampau lah tu fakullu man jawazal hadda wa ghalin dan setiap ah uh, dia kata seseorang yang melampaui sempadan ataupun batas maka dia adalah orang yang melampau Ah itu maksudnya wa zakara ba'du ahli al-ilmi dan telah menyebut sebahagian daripada ahlul ilmi maknanya ahlul ilmi di sini maknanya ulama lah anna ta'rifahu syara'an ah ha, bahwasanya dista'rif di sudut syaraknya huwa tajawuzil haddi asy-syar'i biziyadah ah ha, iaitu melampaui melebihi akan sempadan syarak dengan tambahan ha syarak kata setakat tu je dia buat lebih ah ha, itu yang dipanggil gulu tu melampau Melampau ni dia boleh jadi macam-macam lah. daripada -dari sebab ibadat pun boleh jadi melampau. Dengan jihad pun dia boleh jadi melampau. Nanti kita akan bahas secara satu persatu ataupun secara terperinci. Ha, dia kata, melampaui sempadan had syarak. Dalam agama Islam ini, semua perkara dia ada panduan. Ha, dia ada acuan dia. Yang acuan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu Muhammad, Nabi Muhammad ini dia sebarkan sebagaimana yang Allah Taala beritahu. Ha. Maknanya kita buat lebih daripada apa yang disebut oleh Allah, apa yang disebut oleh Rasul, itulah yang dipanggil gulun melampaui hak sempadan syarak. Quran hadis kata setakat ni kita buat lebih. Ha. Kita buat lebih daripada Quran hadis, maknanya hak Quran hadis itu tak power lagi lah. Tak okey lagi. Hak kita cipta, yang kita reka, yang kita andaikan, hak tu lebih baik. Nah, jadi apa makna kembali kepada Quran hadis? Uh, yang kita dok kata kembali kepada Quran hadis kan semua pihak mengajak, mengalu-ngalukan, ha, uh, menyampaikan ceramah dan mengajar ini supaya orang Islam kembali kepada Quran hadis. Semua orang tahu jalan penyelesaian ...untuk mengatasi perpecahan ini kembali kepada Quran hadis. Tapi daripada keadaan dan daripada kalangan itu... ...kita buat lebih daripada apa yang diajar oleh Quran... ...apa yang diajar oleh hadis. Dan orang pun juga tahu... ...bila kembali kepada Quran hadis ini... ...tidak akan sesak selama-lamanya. Ha. Tetapi di sudut perlaksanaannya... ...di sudut amalannya tak berlaku sebagaimana yang diwawarkan. Sebagaimana yang disebut. Haa dekat akidah atau amalan sama ada melampau had ataupun sempadan syarak dengan tambah ha. dengan tambah itu sama ada di sudut akidah maknanya pegangan hati kita keimanan kita kepercayaan kita akidah kita yang agama ajar ni setakat tu je pegang jangan pergi lebih itu di sudut akidah percaya pegang setakat tu setakat mana yang dia didatangkan dalil daripada Quran dan hadis ataupun amalan amalan-amalan yang kita duk buat harian itu agama aje setakat ni ya buat jangan lebih ah ha, lebih itulah dipanggil melampau ha, yang tidak ada panduan yang tidak ada panduan daripada syarak nah ha, dia kata wa tajawuzul haddi asy-syar'i bi ziyadah 'ala ma bihi syariatu Ah ha, dia kata melampaui had syarak dengan tambahan atas sesuatu yang datang daripada syarak. Ha sesuatu yang datang daripada syarak syarak-syarak itu agama Islam. Agama Islam itu tidak lain dan tidak bukan sumbernya adalah Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun kita kata ijmak ulama, qiyasnya dan beberapa sumber-sumber yang lain itu sebagai ulasan. Ha. Sebagai ulasan syarahan apa yang ada dalam Quran Hadis. Bukan tambah ibadat. Nak bagi faham Quran Hadis. Ha. Datanglah maknanya sumber-sumber yang selain daripada empat perkara tadi kan. Quran Hadis Jumaat Ulama Qiyah tu ada beberapa sumber yang lain tu. Dia nak fahamkan lagi, nak syarahkan lagi. Bukan tambah ibadat. Bukan tambah itikad. Nak bagi faham. Ha. Nak bagi faham. Okey. Itu kita dah baca di sudut tarif atau definisi tentang masalah melampau. Apa makna melampau? Jadi kesimpulannya melampau itu melam, melangkaui, melebihi, melampaui, melangkaui, melebihi sempadan syarak. Ha, syarak garis sakit tu ya dibuat lebih. Sama ada di sudut antikat ataupun amalan. Yang kedua, dalil-dalil daripada Al-Quran. Dan juga hadis Nabi SAW Melarang seseorang itu daripada sikap melampau Di antaranya firman Allah SWT Ya ahlal kitab la taglu fi dinikum Wa la taqulu ala Allahi illa al-haq Wahai ahli kitab Ahli kitab di sini Adalah menjurus kepada makna apa dia? Orang-orang Yahudi dan juga orang-orang Nasrani sebab mereka adalah satu golongan. Ha, mereka Yahudi dan Nasrani ini adalah dua golongan yang diberi kitab kepada mereka. Uh, ha, iaitu kitab Samawi, Taurat, Injil dan diutuskan para Nabi. Dan kepada Bani Israel lah, Allah subhanahu wa ta'ala mengutuskan Nabi paling banyak. Nak dibandingkan dengan umat yang lain. Nabi Bani Israel ni eh? Allah Ta'ala sebut dalam Quran Allah Ta'ala utuskan Nabi paling banyak Nabi lagi Rasul ha. Selain daripada Yang 25 orang tu Yang 25 orang Nabi lagi Rasul tu Hak wajib kita tahu Ada lagi hak lebih tu Selain daripada 25 orang Bila Nabi dan juga Rasul Yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk menyampaikan agama Allah kebenaran daripada Allah Subhanahu wa taala tauhid ha, daripada Allah Subhanahu wa taala tidak lain tidak bukanlah bila Allah taala utuskan para nabi dan rasul ini diajak kepada mentauhidkan Allah walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wa tagut demi sesungguhnya kami mengutuskan kepada setiap umat itu akan seorang rasul Tugas kerja dan peranan para rasul ini mengajak manusia supaya menyembah Allah Taala, ha, mengabdikan diri kepada Allah, menjauhkan menjauhkan diri daripada taurat. Tetapi kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqun kadzabtum wa taqtulun. Jadi Allah Taala kata setiap kali rasul yang diutuskan oleh Allah Taala datang, sebahagian mereka mereka dustakan, tak percaya kepada rasul. Ha, ini antara sikap melampau orang Bani Israel, Yahudi dan Nasrani ini. Dia tak percaya. Bila tak percaya kepada Rasul, mana kapir lah. Tak percaya kepada Rasul, itu sayang Allah Ta'ala. Bukan apa yang disampaikan oleh para Rasul. Sebahagian daripada Rasul-Rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni, mereka bunuh pula. Sebahagian daripada Rasul, dia tak percaya. Tak terima ajaran Rasul. Mereka dustakan. Hmm. Yang kedua, mereka bunuh pula. Kerana terlalu fanatik dengan pegangan mereka, Bani Israel ni tadi, Yahudi dan Nasrani dia bunuh pula rasul-rasul yang diutuskan oleh Allah. Ha, sebab itu Allah Ta'ala sebut, Ya ahlal kitab bila taglu fi dinikum. Jangan kamu melampau di dalam agama kamu. Wala taqulu ala Allahi illal haq. Jangan kamu berkata ...terhadap Allah subhanahu wa ta'ala... ...melainkan perkara yang benar. Sebab... ...orang-orang Bani Israel ini... ...tidak bercakap benar terhadap Allah subhanahu wa ta'ala... ...dengan menuduh berbagai-bagai tuduhan. Sebab itu dikatakan melampau tu ni. Mereka tidak bercakap benar terhadap Allah subhanahu wa ta'ala... ...tentang Allah. Terhadap Allah maknanya tentang Allah... ...tak bercakap betul tentang Allah. Salah satu contoh... Di dalam ayat yang lain Allah Taala kata laqad kafara allazina qalu inna Allah thalithu thalathah. Sesungguhnya telah kafirlah orang-orang yang telah berkata Allah Taala satu Tuhan itu. Ha, sesungguhnya Allah Taala ataupun Tuhan itu salah satu daripada tiga. Maknanya tiga. Allah, Maryam, Nabi Isa alaihi salam. Hmm. Allah ni ayahlah. Maryam isteri isteri Allah. Nabi Isa anak Allah. Ha, cakap tak betul tentang Allah Allah Taala tu sedangkan dia kata Allah Taala kata di sini Allah Taala sambung lagi ayat wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Tidak ada mana-mana tuhan melainkan Allah Taala yang Esa. Mana ada tiga? Ah, ha, tak benar terhadap Allah Taala. Ini salah satu daripada sikap melampau orang-orang Yahudi dan juga Nasrani. Ah. Ha. Wa illam yantahu amma yaquluna Sekiranya mereka tak berhenti daripada apa yang mereka katakan, daripada apa yang mereka tuduhkan, la yamassan alladhina kafaru minhum azabun alim, nescaya akan menimpa kepada mereka orang-orang kafir itu. Siapa kafir? Ha, inilah ahli kitab yang mengatakan Allah Taala salah satu daripada tiga. Minhum azabun alim daripada kalangan mereka itu akan ditimpa azab yang pedih. Itu satu contoh yang Allah Ta'ala sebut tentang mereka ini bersikap melampau dan tidak bercakap benar terhadap tentang Allah. Ayat yang kedua. وَقَالَتِ الْيَهُودُ مُزَيْرُنِ بِنُ اللَّهِ وَقَالَتِ النَّصَارَ وَقَالَتِ النَّصَارَ الْمَسِيحُ بِنُ اللَّهِ Ha, telah berkata oleh orang Yahudi Yahudi juga ahli kitab Uzir itu anak Allah Kerana Uzir ada beberapa kelebihan perkara yang luar biasa bagi uzir ini lalu di, dianggap diangkat menjadi seolah-olah macam anak Allah bila Allah Ta'ala boleh buat benda pelik benda ajaib uzir pun sama lah nak setarafkan uzir dengan Allah Ta'ala ha, orang Yahudi anggap uzir anak Allah sebab boleh kalau Allah Ta'ala boleh buat benda pelik uzir ni buat dapat buat mengemukakan perkara-perkara pelik suatu perkara yang luar daripada kemampuan fikiran manusia. Perkara yang menyalahi adat. Segi adatnya tak boleh buat. Manusia tak boleh buat macam tu. Tiba-tiba dia boleh buat. Maka dia anak Allah. Ah, ha. lalu, apa dia? Orang Nasara pula kata, وَقَالَتِ النَّصَارَ الْمَسِيْهُ بُنُ اللَّهِ Tadi, orang Yahudi kata, Uzair anak Allah. Dan orang Nasara pula menganggap, Nabi Isa itu anak Allah Ta'ala. Ha. Di dalam ayat yang lain Allah Taala sebut dalam banyak tempat eh, tentang melampaunya orang Yahudi dan juga Nasrani. Wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna Allah wa ahibba'u. Telah berkatalah oleh orang-orang Yahudi dan juga orang Nasrani, kami adalah anak-anak Allah. Walaupun mereka melakukan kesalahan-kesalahan yang banyak. Dosa-dosa yang banyak. Allah Ta'ala suruh buat lain, mereka buat lain. Macam cerita surah Al-Baqarah tu kan. Hmm. Allah Ta'ala kata, وَقُولُ حِطَّةٌ نَغْفِلَّكُمْ خَطَايَكُمْ Mereka tak kata tu, mereka kata hintatun. Tukar. Hintah dengan makna gandum. Gandum suruh makan, bukan suruh bertobat. Macam-macamlah kesalahan mereka yang Allah Ta'ala bongkarkan di dalam surah Al-Baqarah. Lalu dia kata, dalam keadaan kesalahan, demi kesalahan yang mereka lakukan, dan Allah Subhanahu Wa Taala menyimpulkan tentang orang Yahudi ini dalam sebuah Quran Allah Taala simpulkan dalam surah uh, di dalam surah Al Fatihah. Ghairil maghdubi alaihi maladzalin. Bukanlah orang yang dimurkai, yakni golongan Yahudi. Dan orang yang sesat adalah golongan Nasrani. Ha. Selain daripada agama Islam, semua agama Allah Ta'ala murka, Allah Ta'ala marah. Alim marah yahudi Semua ada selain daripada agama Islam semua sesat kerana innadina indallahil islam Agama yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Islam sahaja Yahudi Allah taala tak terima Nasrani Allah taala tak terima tapi paling Allah taala tak terima dua golongan ini Ha golongan yang dimurkai dan golongan yang sesat dalam keadaan begitu hadirin sekalian, mereka berani mendakwa bahawa mereka anak-anak Allah Taala. Wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abnaullah. Kami adalah anak-anak Allah Subhanahu wa taala wa ahibbau uh. dan juga kekasih-kekasih Allah. Lalu bila mereka itulah dakwaan mereka, orang Yahudi dan Nasrani di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Apabila itulah dakwaan mereka, mereka adalah merupakan anak-anak Allah dan kekasih-kekasih Allah, lalu Allah Taala ajar supaya nabi beritahu kepada mereka, "Qul." Katakanlah olehmu wahai Muhammad. "Falimay yu'adzibukum bidhunubikum?" Mengapa kamu akan diazab dengan sebab dosa-dosa kamu? Kalau kamu kekasih Allah, anak-anak Allah Ta'ala, sudah tentu Allah Ta'ala tak azab. Allah Ta'ala tak seksa. Ha. Tetapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala seksa sebab apa? Sebab kamu bukan anak-anak Allah, bukan kekasih Allah Ta'ala. Kamu ini adalah musuh-musuh Allah. Ha, yang Allah Ta'ala sebut di dalam ayat-ayat yang lain. Ayat yang berikutnya, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman lagi, قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لَا تَغْلُوا فِي دِينِكُمْ غَيْرَ ha, الْحَقِّ Wahai Muhammad, katakanlah. Wahai ahli kitab, janganlah kamu melampau di dalam urusan agama kamu. Wahai ralhaq, dalam perkara yang tidak benar. Wala tatabi'un ahwa'ahum. Wala tatabi'un ahwa'aqaumin. Janganlah kamu mengikut hawa nafsu hawa nafsu satu kaum. Jadi di antara sebab manusia jadi sesat, lantaran sesat itu membawa kepada sikap ataupun sifat melampau kerana mengikut hawa nafsu. Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang lain surah Yusuf inna nafsa la bisu sesungguhnya hawa nafsu itu amat menyuruh kepada kejahatan bila ikut hawa nafsu sama ada hawa nafsu kita sendiri ataupun hawa nafsu orang lain hawa nafsu ni akan ajak kepada kejahatan kebanyakan keadaan begitu ha. Hmm. sebab itu apabila hawa nafsu kita tak terdidik ini tidak diasuh, maka hawa nafsu kita akan jadi jahat. Bila jadi jahat, dia akan mengajak diri kita kepada kejahatan. Sebab itu Allah Ta'ala juga menyebut di dalam ayat yang lain, أَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَا هَهُ Wahai Muhammad, adakah kamu tidak memperhatikan? Kamu tidak melihat? Adakah kamu tidak mengetahui? Ada daripada kalangan manusia ini menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhan sepatutnya Allah sebagai Tuhan kita. Bila kita bertuhankan Allah, segala perintah suruhan daripada Allah Taala kita kena buat sebab kita bertuhankan. Allah. Segala larangan dan tegahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kita kena berhenti. Tak boleh kita dok lawan, tak boleh kita dok langgar. Kalau betul-betul kita mempertuhankan Allah. Sebaliknya kalau kita menuruti segala dorongan hasutan, ajakkan hawa nafsu, maka kita telah bertuhankan kepada hawa nafsu, tidak lagi bertuhankan kepada Allah. Inilah yang banyak berlaku kepada manusia yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran ini. Afara'aita manita khuza ilahahu hawa. Wahai Muhammad, adakah kamu tidak mengetahui? Haa. Ada di kalangan manusia ini yang menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhan. Sebahagian daripada manusia golongan puak yang sangat-sangat-sangat mengikut hawa nafsu adalah Bani Israel. Yahudi dan Nasrani. Ha, nampak? Yahudi dan Nasrani. Sebab itu, mereka ini sanggup mengubah ayat-ayat Allah Subhanahu SWT. Yang pertama, yang pertama kerana ikut hawa nafsu sendiri. Yang kedua kerana mengikut hawa nafsu pembesar-pembesar Quraisy di Mekah. Mereka ini diupah oleh pemimpin-pemimpin Quraisy di Mekah ini untuk mengubah sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ada di dalam Taurat dan Injil. Ha, yang berada di dalam Taurat dan Injil. Mereka sanggup ubah. Ha, ha sebab tu Allah Taala sebut dalam Quran, afatat ma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah summa yuharrifunahu min ba'di ma aqalu wa hum ya'lamun. Adakah kamu begitu gemar bersungguh Tamak nak ajak mereka ini beriman. Sedangkan mereka baca kitab. Setelah baca, mereka faham, mereka ubah. Ha. Ubah tadi sebab apa? Kerana mengikut hawa nafsu sendiri. Dan mengikut hawa nafsu, pembesar-pembesar kafir kurah di Mekah yang bagi upah kepada mereka. Suatu tu mari sebab tu mari ayat yang lain yang Allah Taala sebut ni Uh, Inna alladhina yaktumuna ma anzalna minal bayinati wal huda min ba'di ma bayannahu linnasi fil kitab Ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayanu faulaika atubu alaihim wa anat tawabur rahim Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan kebenaran yang kami sebut dalam kitab Sebutlah dalam Taurat Injil disembunyikan Untuk apa? Nak ambil harta dan habuan dunia yang sedikit sekadar nak ambil imbuhan harta benda yang sedikit. Mereka itu dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dilaknat oleh semua makhluk yang melaknat. Sebab tu mari pula ayat-ayat yang lain wala tashtaru bi ayati samaran qalila, jangan kamu menjual ayat-ayatku, yakni agama aku dengan harta benda yang sedikit. Sanggup ubah dan bawa mari ayat sendiri. Mula ubah mari ayat sendiri tulis letak dalam Taurat dan Injil. Sebab tu mari ayat yang lain Fawailul fawailul alladhina yaktubuna al-kitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi samaran qalila. Ha. Ayat dalam Taurat itu buang tentang sifat-sifat Nabi Muhammad lepas tu masuk ayat sendiri. Ha. Lepas tu bila dah masuk ayat sendiri kata ini daripada sisi Allah Taala. Ha tengok. Kesan daripada mikwah wa nafsu mereka menipu menukar akan agama Allah Taala ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala hukum-hukum yang ha, diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Ha, bila wala tattabi'u ahwa'a qaumin janganlah kamu mengikut hawa asu akan satu kaum qad dallu mereka telah sesat min qablu. Ha. Kamu ikut hawa nafsu orang mereka sendiri dulu pun dah sesat. Wa adallu katsira dan mereka kemudian kebanyakan orang wa dallu an sawa'is sabil dan mereka telah sesat daripada jalan yang benar. Ha. Ini kita baca beberapa ayat Al-Quran. Sebahagian sahaja. Banyak lagi ayat Al-Quran yang menyebut tentang masalah melampau aa, yang dilakukan oleh Bani Israel, Yahudi dan Nasrani dan dilarang daripada kita bersikap dengan sikap melampau sebagaimana yang dilakukan oleh mereka. Yang kedua, daripada hadis Nabi, hadis-hadis Nabi SAW, Nabi juga, selain daripada Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, Disebut juga oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam larangan daripada bersikap melampau. Halaka mutanatti'un. Nabi sebut. Halaka mutanatti'un. Halaka mutanatti'un. Binasalah orang yang mutanatti'un. Mutanatti'un di sini Imam Nawawi kata maknanya orang yang melampau. Qalan Nawawi fi syarhi fi syarhihi ala sahihi Muslimin. Ala sahihi Muslim. Uh, apa yang dimaksudkan dengan mutanatti'u ah ha, dia kata apa ha al mutanatti'u di sini dia kata al muta'ammiqu fi syai' ha, iaitu orang yang melampau di atas sesuatu al mujawizu ah ha, iaitu orang yang melampaui sempadan syarak sawa'un akana qawlan aw fi'lan aw i'tiqadan sama ada melampau itu Imam Nawawi di dalam mensyarahkan hadis ini melampau di dalam percakapan. Ah, kita melampau dengan percakapan kita tentang merauh orang ni, kumpulan ni, kumpulan ni, maka melampau di sudut perkataan. Au ataupun di sudut perbuatan ataupun i'tiqadan melampau di dalam i'tiqad. Itu hadis yang pertama. Hadis yang kedua Ha, iaitu hadis yang disabdakan oleh Nabi SAW tentang masalah masalah melampau. Walan yushadad dina ahadun illa ghalabahu. Ha, tengok Nabi kata apa. Ha. tidaklah syadid akan agama oleh seseorang. Tidaklah melakukan keras syadid akan agama itu oleh seseorang. Maknanya seseorang yang melakukan syadid terhadap agama illa ghalabahu melainkan dia akan kalah. Ha yushaddu bi makna yughalibu. Ha faman ghalabad din. Ha ala nafsihi. Barang siapa yang keras di dalam urusan agama ha maka dia telah menyusahkan diri dia sendiri. Dia keras di dalam urusan agama jadi dia menyusahkan diri dia sendirilah. Kalau dia ustaz atau guru, bukan sahaja menyusahkan diri sendiri, dia menyusahkan orang lain pula. Dengan pandangan-pandangan yang keras. Oh, ha, pandangan-pandangan yang keras. Maka dia susah. Dan juga amalan-amalan yang keras. Contohnya, di dalam masalah agama ini, kita fanatik di dalam sesuatu mazhab. Ataupun sesuatu aliran. Ataupun kepada seseorang pendapat ulama. Mungkin kita kata, berada di suatu tempat sesuai dengan pandangan tu. Kita berpegang dengan satu satu pandangan mana-mana mazhab lah. Mana-mana pandangan ulama, mana-mana pandangan tokoh. Tetapi kalau kita pergi tempat lain, mungkin kita kata ada pandangan yang lebih longgar yang sesuai dengan suasana tersebut. Kita nak bawa cara kita yang keras tu. Jadi rosak tak rosak? Rosak. Saya boleh cerita banyak contoh. Di antara dunia dulu, kami pergi ke Pakistan daripada pondok sampai ke Peshawar duduk di Karachi tiga hari sampai ke Peshawar di Peshawar ni bercampur macam-macam jenis siat. adanya Afrikanya, Chinanya, orang putihnya, Afghanistan, Pakistannya, Arab Saudi belajar satu jamiah masa belajar bahasa Arab dulu bila time tu imam yang berpegang kepada mazhab Hanafi subuh dia tak baca kunut Orang tu pun boleh sebut Kok dia dengar kan Kawan-kawan sendiri bukan orang lain Kalau kita sebut pun dia ketawa Dia pun sekarang ni dah kuat salapi lah Memang kuat lah Kuat pada kita lah Hasil daripada kerah tu tadi Bila tu imam turun sujud Dia doa Allahumma hadini fi man Wa'afini <laughs> Lepas mahaya kena marah dengan orang Dah jadi bertengkar sampai jadi bertumbuh Orang kata kutuk pelajar-pelajar Malaysia abad tu. Sebenarnya dua tiga orang je bukan ramai pun. Kita kita ikut orang lain. Nak, nak cerita ni dia pegang syadid. Di dalam berpegang dengan suatu, sesuatu pandangan atau sesuatu mazhab. Lepas tu nak jadi bertumbuk. Oh. Siapa nak bertumbuk? Sebab mari benda pondok ni bukan kosong juga. Adalah belajar orang oh, macam-macam jenis ilmu berpertahankan diri. Nak tumbuk dengan orang luar. Akhirnya orang bagi tahu pada musyrif. Musyrif ceramah. Ha, Masa syafi'i macam ni. Hamali Maliki, Hanafi. Masa tu baru nampak keluasan <laughs> Islam tu hebat. Mazhab tu bukan satu. Kita duk kira satu je. Ha, kita duk ingat satu. Lalu, selepas daripada bising-bising tu, Ustaz ceramah, tak puas hati lagi. Dia bertengkar pula dengan budak-budak kamar. -budak Bawa marilah kitab-kitab masyarakat yang tak ada dalil. Saya boleh, masih teringat lagi tu. Boleh teringat nak tergelak. Dia tunjuk, ah, kitab ni dah mazhab kami, kunut sunat, sunat mu'akad. Ataupun disebut sebagai sunat abad. Tengok-tengok, juzuk kamar. Tengok tak ada dalil. Dia balik tak tu. Bila baling dia jadi panas lagi lah. Ya. Sampai bertumbuk lah. Ha? Nak ceritanya ada hikmah bila kelai bergaduh-gaduh macam tu. Makin belajar, makin belajar, makin belajar. Oh, baru tahu. Ada di dalam mazhab bila ni tidak ada kunut. Tak disunatkan pun. Kalau tinggal pun tak kena sujud sahwi. Maka masa tu kita dapat ilmu. Nak ceritanya tentang apa tadi. dok cerita pesawar apa semua tu. Kerana syadid. Kan Nabi kata. Dia akan merosokkan diri dia sendiri. Sekarang ni isu Perbahasan kita akan buat bersiri Kita nak pertahan Islam ke nak pertahankan mazhab Ataupun nak pertahankan pandangan kita Ataupun nak pertahankan pandangan Tok Guru kita Ataupun nak pertahankan pandangan kumpulan kita Nak pertahan yang mana Hak mana yang kita nak utamakan kita sayang kepada guru, sayang kepada ulama kita, sayang kepada tokoh, sayang kepada mazhab. Tapi apa yang paling kita sayang adalah agama kita itu sendiri. Sampai bertumbuk dengan orang itu, agama suruh ke? Bertumbuk ke kunut? bertumbuk ke kunduk, banyak lagi yang kedua isu orang luar ni siapa khuf atas stokin bertumbuk dia mesti khuf dengan kulit betul atas stokin tak boleh pun jadi bertumbuk nampak biasa orang Malaysia ni mari daripada pondok dia pakai baju labuh Ay, cubah ataupun kain pelekat akan sulut labuh pada pukul lali orang luar negara yang salapi yang syadik ni dia sampai dekat lutut ni Bertumbuk juga isu tu. Jadi maknanya bila syadid ini Nabi dah sebut dia akan merosakkan diri sendiri dan akan merosakkan orang lain. Sebab itu tajuk kita nak kita bahas pada malam ini bahaya daripada sikap melampau. Sikap melampau itu hasil daripada apa? Daripada fanatik ataupun tasuk. Ha, itu maknanya sebab dia daripada tasuk pula. Ha, kita jadi kita jadi berbalah hilang ikhwah Islamiah persaudaraan agama seagama ha, agak maknanya saudara Islam kita tu tak anggap dia sebagai saudara kita lah anggap dia musuh kerana tak asal airan dengan kita ha, jadi insyaAllah itu maknanya pengenalan ringkas untuk malam ni insyaAllah kita ada siri yang kedua mungkin ketiga untuk membahaskan isu ni secara terperinci ha, cuma kesimpulan yang kita nak buat tadi ha, nak buat sekarang ni maknanya apa makna ha, dipanggil panggil ia ni melampau, mengatasi, melebihi sempadan syarak. Hak syarak kata macam ni, Quran hadis macam ni. Dia buat lebih daripada tu. Ha. Dan larangan, larangan daripada hadis Nabi, eh, daripada Al-Quran, beberapa ayat Quran yang kita baca, Allah Ta'ala melarang kita daripada sikap melampau. Yang keduanya daripada hadis Nabi SAW. InsyaAllah. Siri yang berikutnya kita akan sambung pada malam esok insyaAllah. Wallahu'alam. Aku lukau lihazah wa s-safirullahan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh